Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share. Petaling Jaya Timbalan Presiden PAS Tuan Ibrahim Tuan Man mengesahkan beliau turut dihubungi beberapa pihak untuk menawarkan parti itu menyertai kerajaan perpaduan. Kenyataan Ahli Parlimen Kubang Kerian itu susulan dakwaan daripada Presiden PAS Abdul Hadi Awang yang dihubungi pihak tertentu bagi tujuan sama. Tuan Ibrahim berkata tawaran itu disampaikan wakil kerajaan yang bertemu dengannya sendiri. Pertama, saya sahkan apa dinyatakan oleh Presiden, bahkan mereka wakil kerajaan perpaduan juga bertemu dengan saya menyampaikan tawaran itu. Namun kami nyatakan pendirian kekal bersama Perikatan Nasional PN sebagaimana janji semasa kempen dan kami tidak akan berbohong dengan pengundi, katanya menurut berita harian. Sabtu lalu, Hadi yang juga timbalan pengerusi PN mendedahkan dihubungi orang tertentu beberapa kali yang menawarkan kerjasama dalam kerajaan perpaduan. Bagaimanapun beliau mempersoalkan tawaran itu dan berkata sepatutnya ia memberi kelebihan kepada PAS kerana mempunyai kerusi yang lebih berbanding parti lain. Ada orang hubungi saya, beberapa orang ajak nak berjumpa dengan tawaran untuk menyertai kerajaan. PAS ada 43 kerusi, PKR 30 sahaja. Dalam keadaan 30 kerusi ini, 9 kerusi adalah bukan Melayu, 19 kerusi sahaja Islam. Dalam keadaan PKR DAP pula 3 Melayu dari 40 kerusi, 37 kerusi bukan Melayu. Kalau campur gabungan itu, kerajaan akan didominasi oleh orang Islam, katanya pada sidang media selepas majlis pelancaran buku Jejak Nabi Muhammad dan syarahan perdana di Pusat Dagangan Dunia WTC. Dalam pada itu, Tuan Ibrahim berkata beliau melihat tawaran tersebut hadir kerana data mengesahkan sokongan pengundi Melayu kepada PN jauh mengatasi PH.